Terima kasih Tuan Speaker. Soalan saya nombor 8. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Menteri. Tuan dan Pertua, terima kasih eh, rakan pelajar saya eh, Bukit Gelugo. Eh, Tuan dan Pertua, untuk makluman Ali Yang Berhormat, pada tahun 2019, Kerajaan telah menubuhkan satu jatang kuasa yang bernama Jatuh Kuasa Khas Kajian Pemansuhan Hukuman Mati Mandatori. Yang mana Jatuh Kuasa Khas ini berfungsi untuk melaksanakan kajian hukuman gantian terhadap hukuman mati mandatori. Yang mana Jatuh Kuasa ini juga telah diberikan tempoh selama empat bulan daripada bulan September 2019 sehingga bulan Januari tahun 2020 untuk mereka melengkapkan kajian ini. Jatang kuasa khas ini telah sebenarnya untuk makluman Dewan ini telah selesai melaksanakan kajian berkaitan polisi penghukuman ataupun sentencing polisi bagi menggantikan hukuman mediteri dengan hukuman yang lebih wajar tertakluk kepada budi bicara mahkamah. Saya baru terima saja satu naskah yang tebal ini hasil daripada kajian jatang kuasa ini yang telah dipengerusikan oleh yang berbahagia Tan Sri Datuk Seri Panglima Richard Malanjun, mantan Ketua Hakim Negara dan juga beberapa orang mantan hakim, mantan peguam cara negara, ahli Suhakam, wakil daripada Jabatan Penjara, ahli kriminologis, pensyarah dan juga ahli Majlis Peguam. Untuk makluman Yang Berhormat, yang saya tahu Yang Berhormat adalah seorang peguam yang aktif di dalam mengendalikan kes-kes mahkamah. Laporan akhir kajian hukuman gantian terhadap hukuman mati mandatory ini mengandungi syur-syur hukuman ganti terhadap 11 kesalahan yang membawa hukuman mati, iaitu 9 daripada code, 2 daripada akta senjata api, penalti lebih berat, dan juga untuk seksyen 39B, akta dadah berbahaya, sebagaimana yang yang Berhormat bangkitkan di samping 21 kesalahan yang membawa hukuman tetapi tidak mandatory sebaliknya bergantung kepada budi bicara mahkamah. Hasil daripada dapatan kajian ini dijangka akan menjawablah semua persoalan sama ada kerajaan bercadang untuk meminda hukuman bagi kesalahan pengedaran dadah sebagaimana yang Yang Berhormat sebutkan. Minta maaf saya belum boleh dapat umumkan cadangan kerajaan kerana hasil ini belum dibawa lagi ke kabinet. Jadi sama ada kabinet boleh bersetuju ataupun tidak, itu bergantung kepada apa ni persetujuan dan pertimbangan dan insyaAllah saya rasa dalam waktu terdekat lah saya akan pastikan perkara ini akan dibawa ke kabinet. Terima kasih. Silakan Yang Mohd Tuan Rakyat Kapal Singh. Terima kasih ya uh, uh, Yang Mohd uh, Menteri dengan jawapan uh, kepada soalan saya tersebut. Saya ingin uh, bertanya uh, memandangkan uh, laporan tersebut sekarang telah pun siap saya difahamkan dari jawapan uh, yang berhormat tadi dalam bulan Januari tahun ini iaitu sudah lebih 6 7 bulan sekarang. Adakah uh, tujuan saya tanya soalan ini adalah kerana terdapat ramai uh, orang yang currently under death row dengan izin uh, tuan speaker So, memandangkan keadaan tersebut. Bilakah uh, kerajaan berhasrat ataupun berniat untuk mengimplementasikan hasil-hasil uh, ataupun findings daripada jawatan tersebut sekiranya findings tersebut memang uh, mem membuat recommendation untuk mem memansuhkan hukuman death penalty bagi kesalahan-kesalahan uh, tersebut. Terima kasih Tuan uh, Speaker. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih uh, Yang Berhormat uh, Bukit Kelugo. Untuk makluman saya sebut tadi uh, laporan ini sepatutnya disiapkan bulan Januari. Tapi saya baru terima 17 Julai saja. Daripada jatuh kuasa ini mungkin kerana mereka memerlukan masa dan sebagainya. Mereka diberikan 4 bulan tapi saya baru terima 17 Julai saja. Uh, sebagai uh, menjawab soalan yang berhormat tadi berhubung dengan hasrat kerajaan untuk uh, saya, saya interest saya, saya juga criminal lawyer. Saya tahu bahawa masalah kes 39B Akta Dadah Berbahaya ini merupakan satu perkara yang menarik minat ataupun perhatian seluruh masyarakat. Lebih-lebih lagi daripada rekod yang kita ada menunjukkan bahawa hukuman yang telah dijatuhkan, hukuman mati yang telah dijatuhkan setakat ini kepada kes-kes di mahkamah adalah berjumlah 1,275 orang banduan yang telah dihukum mati sebahagian besarnya saya tidak ada uh, angka yang tepat bahagian besarnya daripada kes 39B jadi memang menjadi hasrat kerajaan terutamanya saya sendiri apabila saya membawa perkara ini ke uh, kabinet saya akan pastikan kalau pengesyoran ini diterima oleh kabinet saya akan laksanakan dengan secepat yang mungkin ya insyaallah silakan Parit. ya a cholera silakan Terima kasih Datuk Indah Putua. Dada adalah merupakan musuh utama negara bahkan dunia. Saya ingin bertanya Menteri Yang Mohd Menteri dalam kajian ataupun dalam maklumat Yang Mohd Menteri, negara manakah yang paling rendah kes pengadaan dada? Bagaimanakah mereka dapat mengawal dan memastikan negara mereka selamat daripada ancaman dada? Adakah dengan hukuman berat yang mereka laksanakan dan ataupun ada kaedah-kaedah lain yang boleh diambil sebagai panduan untuk kita pastikan pengenalan dalam negara kita ini dapat dikawal dengan sebaiknya. Terima kasih Datuk. Terima kasih. Silakan Yang Amat betul. Terima kasih uh, rakan saya daripada Kelokrej. Sebelum tu saya nak respon balik eh saya boleh dapat uh, data daripada uh, untuk jawapan kepada Bukit Glugo. Statistik setakat 11 uh, Ogos 2020, uh, kes 39B yang dihukum uh, mati sebanyak 918 472 warga Malaysia 446 warga asing yang telah dijatuhkan hukuman mati menetrik oleh mahkamah kita di Malaysia ini kepada persoalan daripada negara daripada Kuala Krai tadi kita oh ini satu lagi tambahan daripada warga asing 446 seramai 111 daripada warga Nigeria Najiran, Untuk Kuala Kerai, saya ingin menyebutkan bahawa memang banyak negara-negara di dunia ini yang terpaksa mengambil langkah memperkuatkan atau memperketatkan undang-undang berkaitan dadah kerana masalah penyalahgunaan dadah telah menular menjadi masalah yang besar di seluruh negara-negara di dunia. Setakat ini tidak ada sebuah negara yang benar-benar boleh dijadikan model kepada kita untuk kita contohi sebagai negara yang boleh menguruskan masalah dadah ini secara yang amat berkesan namun demikian Malaysia sentiasa mengambil maklum dan juga mengadakan hubungan smart partnership dengan negara-negara yang apa menggunakan perundangan mereka untuk menyelesaikan membendung masalah dadah ini di samping Bukan saja masalah perundangan ataupun isu perundangan yang digunakan, tetapi juga ada kaedah-kaedah uh, lain yang digunakan untuk membendung penularan penyalahgunaan atau kes-kes uh, penyeludupan dan juga trafficking dadah ini. Uh, kita sentiasa mengkaji dan uh, mengambil kira konvensyen-konvensyen yang diadakan di peringkat antarabangsa. Untuk kita mengambil kira perkara-perkara uh, yang baik untuk kita laksanakan di dalam negara kita untuk menangani masalah dadah ini. Terima kasih. Uh, Datuk Speaker, Sila. Batu Kawan. Soalan ketiga. Uh, saya rasa Batu Kawan lah sebab tanpa dia cakap tadi. Maaf. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Yang Bapak Menteri di atas jawapan yang Yang Bapak Menteri berikan tadi Saya ingin bangkitkan isu statistik uh, Yang yang Bapak Menteri bacakan tadi Berdasarkan jawapan yang telah saya Terima pada 13 Julai Dikatakan jumlah uh, warga Dalam banduan akhir adalah 1,314 Di mana 775 Daripada mereka adalah warga negara Malaysia dan daripada itu 61% uh, Telah uh, di charge di bawah 39B Akta Dadah Berbahaya tadi menteri berikan jawapan saya dengar ada trend menaik dalam tahun-tahun kebelakangan ini wujud memang jelas trend banduan akhir bilangan banduan akhir menaik di negara kita, walaupun ada uh, hukuman gantung jadi ini jelas menunjukkan bahawa hukuman berat seperti hukuman gantung sampai mati ini, tidak ada kesan terhadap penjenayah-penjenayah maupun dengan izin drug lord-drug lord yang ada di luar sana saya ingin bertanya di sini dengan tren menaik ini uh, apakah tindakan daripada kerajaan uh, dengan izin government harus uh, invest to end crime, not end lives Uh, dan saya ingin tahu juga uh, uh, penguatkuasaan sekadar mana uh, penguatkuasaan di border-border di kita terutama sekali dari Malaysia ke Thailand ataupun Indonesia dan Singapura berkesan setakat ini. Apakah langkah-langkah pelan tindakan jangka pendek, sederhana dan panjang yang akan diambil oleh kerajaan dan juga status uh, moratorium uh, hukuman gantung di Malaysia yang telah uh, dilakukan oleh kerajaan Pakatan Harapan sebelum ini. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Yang Bapak. Menteri. Itu lima soalan tu. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih uh, sahabat saya Batu Kawan atas uh, soalan yang dikemukakan. Saya sekali lagi nak uh, mengekalkan uh, fakta yang saya berikan dari rekod yang saya ada. Uh, jumlah kes uh, hukuman mati mandatory termasuk hukuman uh, dadah ini 1305 termasuk 24 orang yang uh, proses pengampunan mereka ditolak ditolak pengampunan. Jadi sebagaimana yang saya sebutkan tadi bahawa saya mengesahkan kerajaan yang lalu, kerajaan Perikata, Pakatan Harapan di bawah rakan saya Batu Sapi telah inisiatkan perkara ini. Saya bagi satu penghargaan dalam ucapan saya dalam ini dalam ini ya. Telah mengambil satu inisiatif to be fair this is for national interest. Kita telah mengadakan kajian ini dan saya akan meneliti Uh, sebaik-baiknya supaya perkara ini yang saya rasa uh, timbul uh, daripada hasrat kerajaan dulu untuk melihat proses uh, keadilan diberikan termasuk kepada mereka yang dituduh di mahkamah dan uh, saya terima satu nota yang baru it's not 1305 death row 1324 uh, 39 b 374 at uh, no 302 uh, 302 374 uh, 39b 918 telah naik ya akta senjata api 16 uh, colet 6 pinel code 2396 uh, jadi ini ini merupakan uh, jumlah yang sebagaimana batu kawa sebutlah semakin menaik ini amat-amat membimbangkan Walaupun sebahagian daripada banduan yang telah dihukum mati ini adalah warga asing, tapi mereka berada di dalam negara kita. Mereka perlu diberikan hak yang sewajarnya dan menghargai hak-hak asasi kepada mereka. Saya beri jaminan bahawa kerajaan kita akan mengambil kira apa yang telah dihasilkan oleh tim kajian ini. Terima kasih. Terima kasih.